Jabatan Kesihatan Labuan terus proaktif melaksanakan ujian saringan COVID-19 melibatkan komuniti secara bersasar menerusi program pengesanan kes aktif ACD COVID-19. Ia susulan peningkatan mendadak kes positif wabak itu di Labuan. Pengarahnya Dr. Ismuni Buhari menerusi kenyataan di laman media sosialnya memaklumkan ujian saringan itu sebagai penanda aras untuk penularan di peringkat komuniti dilaksanakan di Kampung Lajau dan Kampung Tanjung Aru. Program mendapat sambutan baik terutama komuniti terlibat. Pandangan saya memang terbaiklah dia buat begini kan. Boleh kasih tes orang semua kan. Harap-harap semua orang buat ambil respon. Yang terbaiklah itu secara percuma. Kalau boleh, semualah orang-orang kampung ini pergi tes semua kan. Untuk kebaikan semualah. Supaya semua kalau yang sakit-sakit ini kan, kita bukan tahu. Sebab penyakit ini bukan ada nampak terbang-terbang kan. Bagi pendapat saya lah ni bagus sebab kalau macam kita ni dapat kesan awal, kita ni boleh dapat rawatan dari awal lah, jadi peluang untuk sembuh tu lagi bagus lah. Diminta rakyat Labuan kalau macam ada peluang macam ni free lagi, jadi kalau boleh datanglah ambil peluang ni lah. Selain itu, pasukan kesihatan terus dikerah untuk menjalankan pembersihan COVID-19 di kawasan setinggan dan warga asing serta kawasan rumah-rumah tumpangan termasuk kawasan yang mempunyai risiko tinggi dijangkiti. Kadar pematuhan prosedur operasi standard SOP sekitar pasar awam di Ipoh